Abah, Yasin tu apa? Yasin tu jantung Al-Quran. Ia mengandungi manfaat kepada pembacanya di kehidupan dunia dan akhirat. Seperti menghindari penderitaan dunia akhirat dan juga menjauhkan kedahsyatan kehidupan akhirat. Mursalin. Tengok sini. Innaka laminal. Minal mursalin. Eh, tolong diam sikit. Ngam mesin. Ala siratin mustaqim. Amin, kalau saya beri sikit ya. Baik, Ustazah. Amin, jom kita main. Tak apalah, Amin nak mengaji. Okey. Pergi ngaji, Amir. Pergi ngaji. Tak nak. Oh, Amir. Weh, sini. Apa panggil ni? Pergi ngaji. Tak nak juga. Hei, jangan degil. Amir. Jangan degil, Amir. Pergi ngaji. Tak nak juga. Ya Allah.
Mei. Kalau Abah dah tak ada nanti, Amir bacakan Yasin untuk Abah.